Kakak ni laki ke perempuan? Adik, panggilan kakak tu untuk laki ke untuk perempuan? Untuk perempuan. Ha, jadi akak ni akaklah. Tak, tapi kan burung pun saya panggil kakak juga. Tu burung kakak tu. Biar tak betul, biar Linda. Kesana, kesana, kesana. Loh, kakak, kakak janganlah marah saya. Kakak nak tahu tak? Hari tu kan, opa cakap yang saya kena tu demam panas. Tu lah jadi macam ni. Demam panas, adik. Sorry, adik. Akak tak tahu. Akak minta maaf, eh? Tak apa, tak apa. Habis tu? Habis tu apa? Kakak ni laki ke perempuan? Ke burung? Adik, akak ni pereka fashion. Ha, tengok ni. Pereka fashion. Faham tak? Pereka fashion? Pereka fashion tu apa? Pereka fashion lah. Pereka yang mereka baju-baju artis. Oh, kakak artis eh? Adik, akak bukan artis. Akak ni pereka fashion. Pereka fashion untuk artis-artis. Oh, kalau kakak bukan artis tak boleh kacau eh? Kalau akak artis pun, adik memang tak boleh kacau kakak. Taklah, pergi sana. Tak nak. Kacau je. Habis tu nak apa lagi? Nak tanya. Tanya apa? Kakak ni laki ke perempuan? Biar tak sana. Sedih lah. Tanya laki perempuan pun tak boleh jawab. Confused.